Isteri larang suami berpoligami. Isteri bertindak mogok, merajuk, berdiam diri, tak masak, tak layan suami dengan ikhlas atas katil. Atas juga ni. Baik. Isteri tak suka suami kahwin lagi. Boleh atau tidak? Boleh. Isteri marah suami kahwin lagi. Boleh. Bapa, laki dia kan? Yang tak boleh, dia marah laki orang kahwin lagi. Ha, kena faham ni. Pekoh Islam. Bapa dia marah. Tapi marah, tak suka, ialah jangan sampai melanggar adab. Faham? Ha. Kita boleh tak marah kalau kita tak suka anak kita berbuat sesuatu? Boleh, ha? Faham tak? Tapi jangan melampau batas. Boleh tak isteri menasihat, tegur suami yang buat salah? Boleh, ha? Jika suami itu buat salah dan tidak melanggar adab. Tidak jekah, tidak tinggi suara. Boleh tak kita larang ibu bapa kita yang buat maksiat? Boleh, ha? Tapi jangan langgar adab. Okey? Maka suami, isteri dia tahulah kedudukan isteri, suami dia. Maka dia marah, suami dia kahwin lagi. Bila suami dia kahwin juga, dia pun merajuk. Biasalah kalau perempuan memang merajuk. Faham? Jadi apa-apa pun, jangan berlebih-lebihan. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah Ta'ala tak suka berlebih-lebihan. Jadi dia tak suka isteri suami dia kahwin lain, boleh. Yang tak boleh, dia tak suka hukum Allah membenarkan suami berpoligami. Faham? Jangan sampai marah hukum Allah. Nampak? Pertikaikan tindakan suami boleh. Jangan pertikaikan ayat Quran. Nampak? Cikgu Mang. Kalau Cikgu Mang ni orang puang lah. Contoh-contoh. Nampak? Nama Indung. Mak Indung. Mak Indung. Kalau laki Mak Indung nikah pula suka tak? Tak suka. Kita gak puang perasaan dia. Lepas tu kita kena faham. Okey? Jadi kalau kita nak nikah kok dia mengamuk kita ni tak usah nikah lagi lah. Susah nyanyi ke dia lagi. Pompang tak nyanyi ke dia. Tukar cocok ramai. Tengok dia ni kan. Kalau ada perkahwinan orang-orang yang terkenal kan, ramai tak tukar cocok. Ramai tu setan pula ke? Bang, setan bertopeng kan iblis. Tukar cocok, acuh bih rumah tangga orang. Nak, dia peduli apa? Nak, dia nak best. Bagian like, share, viral. Okey. Itu umat akhir zaman. Umat penipu habis dah. Ni zaman ni yang mana? Yukazzabu fi hasadi. Yusaddaku fi hakazib. Zaman ini orang yang cakap benar, orang kata tak betul. Orang yang cakap tipu, orang kata betul. Dah bila boleh nikah? Ha? Tunggu isteri kita mati. Dia tak marah. Betul tak? Senyap air batu nesang dia. Nampak? Tunggu dia mati. Dah tak mati-mati pun ustaz. Solat ajak. Ha. Thank you.